Ini berita gembira buat penghuni rumah panjang di Batang Lasa Sibu. Dana RM15 juta ringgit telah diluluskan bagi pelaksanaan projek skim bekalan elektrik luar bandar yang melibatkan penempatan di daerah Sibu, Matu dan Daro. Jelas Adun Daro Syafie Ahmad, projek itu bakal memberi manfaat kepada penduduk yang tinggal di 18 buah rumah panjang dan sebuah perkampungan melanau di kawasan itu. Projek berkenaan melibatkan penyambungan elektrik ke 521 pintu rumah, merangkumi pemasangan kabel elektrik merentangi dasar 5 batang sungai. Sebenarnya projek ini telah pun dimulakan sebaik saja kerajaan telah membenarkan kerja-kerja ataupun projek-projek dilaksanakan selepas pelaksanaan PKP. Setakat ini projek ini telah pun berjaya melaksanakan pemasangan pek untuk menandakan tiang-tiang elektrik yang akan dipasang. Syafie berharap projek berkenaan akan dapat disiapkan sebelum perayaan Gawai Dayak tahun depan. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas menghadiri sesi dialog bersama penduduk di Rumah Panjang Muhammad Din di Batang Lasa. Sementara itu, penduduk di kawasan terlibat kini mampu menarik nafas lega apabila bakal menerima manfaat bekalan elektrik 24 jam. Perasaan memang gembira kerana banyak perkara-perkara yang dapat dilaksanakan kalau jika dilaksanakan elektrik di semua kawasan di Tengah Asal. Oh, mengikut perbelanjaan generator ini banyak dia. Dalam sebulan kurang 400 atau 500 sebulan. Tapi kalau kita beza dan gunakan elektrik dengan generator, memang gunakan elektrik memang selamat lagi dah. Memang pembayaran kurangan juga.